Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC bersama beberapa pihak berkaitan diminta segera menyelesaikan isu liputan internet berkelajuan tinggi terutama di kawasan luar bandar dan pedalaman. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata ini berikutan terdapat aduan dan rungutan daripada orang ramai yang kurang berpuas hati dengan liputan internet disediakan pihak penyedia perkhidmatan berkenaan. Mengenai kempen pilihan raya kecil PRK, Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Kubu Baru, Fahmi menasihatkan semua pihak supaya bersederhana dan tidak terbawa-bawa. Ini kerana katanya perundangan sedia ada tidak membenarkan keadaan sedemikian terutama yang menyentuh isu berkenaan bangsa, agama dan institusi diraja 3R. Sementara itu, Fahmi yang juga jurucakap Kerajaan Perpaduan berkata kerajaan setakat ini belum memutamatkan sebarang bentuk tindakan yang akan diambil ke atas laporan media antarabangsa berhubung dakwaan beberapa kenamaan termasuk Perdana Menteri untuk membuka kasino di Forest City, Johor. Masalah internet berkelajuan tinggi, ada yang mengadu tentang sama ada perkhidmatan yang diberikan oleh internet service provider ISP, penyedia perkhidmatan internet, tidak pada tahap yang mereka harapkan. Jadi kita juga telah buka kaunter MCMC di sini untuk aduan daripada masyarakat, dan saya juga telah meminta supaya pasukan MCMC kaunter aduan dapat turun bersama dengan, sebagai contoh, Komiti Madani di Dun KKB ini untuk mereka mendapatkan maklumat dan maklum balas aduan daripada orang awam di kawasan, lebih banyak kawasan, ya, selain daripada di secara fizikal di sini. Kita tahu undang-undang sedia ada tidak membolehkan, membenarkan kita terutamanya berkempen dengan menggunakan 3R sebagai contoh. Ada juga yang dalam Komiti Madani yang bertanya kenapa kerajaan tidak mengambil tindakan yang tegas terhadap mereka yang mengeluarkan fitnah ataupun menyebar berita palsu. MCMC mengambil tindakan berlandaskan undang-undang, bukan mengikut selera ataupun nafsu politik, tidak. Sebab MCMC adalah sebuah badan berkanun dan ada aktanya sendiri, dan ia bertanggungjawab, ya, kepada parlimen. Jadi tidak ada sikap pilih kasih, pilih bulu. Sesiapa yang melanggar undang-undang, menyalahguna rangkaian sebagai contoh, boleh diambil tindakan.